Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semuanya hari ini? Kita intro dulu cuy. Let's go. Oke, di video kali ini kita bakalan menonton satu video ya, yang dimana ini adalah requestan dari teman saya, yaitu beliau ini adalah seorang guru olahraga ya dari sekolah di Malaysia gitu ya bos. Dan saya akan mereaksi video ini karena beliau sudah motor bos, karena beliau ini menginginkan saya mereaksi video ini gitu ya bos. Dan dia mengirimkan link ini melalui WA gitu ya bos, dan saya tadi sudah melihat judulnya saja gitu ya bos, tapi belum di play. Dan sekarang kita bakal mencoba untuk menonton kita bersama-sama gitu ya bos. Tapi sebelum kita menonton video ini, kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe dulu channel ini, like, komen juga, share seperti biasa, dan juga komen yang banyak gitu ya bos lah. Dan jika ada iklan di video ini, kalian jangan skip ya, mohon gitu ya bos. Mohon maklum, penontonnya juga sedikit gitu ya bos, jadi kalian jangan skip ya iklan ini, supaya saya bisa gajian. Semoga saja kita bakal langsung saja memplay 3, 2, 1 play. Fakta menarik mengenai Malaysia yang ramai orang tidak tahu. Malaysia merupakan sebuah negara yang istimewa. Ramai pelancong memilih negara kita sebagai destinasi pelancongan. Apakah sebab-sebab rakyat Malaysia memilih untuk melancong di negara sendiri? Malaysia sebenarnya mempunyai berbagai jenis industri pelancongan yang boleh dikomersialkan. Antaranya termasuklah destinasi pelancongan berasaskan kebudayaan, industri kraftangan, makanan tradisi, tempat-tempat menarik, suasana ekoturism. Sebelum kita teruskan video kita, kalian bisa subscribe dulu channel Aiman Production ya. Channel ini bagus. Intro dulu cuy. Aiman Production. Nomor yang pertama nih. Ibu kota kilat dunia. Ibu kota di dunia yang paling banyak menerima penahan kilat atau peti di dunia. Di dunia KL menerima penahan kilat jauh lebih banyak berbanding mana-mana kota raya di dunia ini. Dianggarkan dalam setahun sebanyak lebih 200 hari ribu peti berlaku di KL, berbanding hanya 20 hari ribu peti setahun di London dan New York hanya mengalami 10 hari ribu peti setahun. Ini disebabkan Kuala Lumpur terletak betul-betul berhampiran dengan garis khatulistiwa di mana kerap berlakunya pembentukan awan ribu peti. Pada pembinaan menara berkembar, elemen penahan peti turut diambil kira dalam seni bina, di mana terdapat rangkaian kerja logam hingga ke tanah yang dipasang pengalir khususnya untuk mengalirkan arus kilat ke dalam sistem pembumian. Oke, saya baru tahu nih fakta yang pertama itu, bahwa Kuala Lumpur adalah kota dengan petir terbanyaknya di dunia gitu ya bos. Karena menurut video ini Kuala Lumpur berada di dekat dengan garis khatulistiwa gitu ya bos. Indonesia juga kan ada daerah yang yang daerahnya cukup sejajar gitu ya dengan garis khatulistiwa, yaitu Pontianak gitu ya bos. Bukan kuntilanak ya kalau di Malaysia. Pontianak itu kan, kalau di Malaysia Pontianak itu hantu gitu ya, tapi kalau di Indonesia Pontianak ini adalah suatu daerah gitu ya bos. Dan saya tidak tahu di Pontianak juga karena sejajar dengan khatulistiwa, daerah tersebut banyak petirnya atau enggak gitu ya bos. Saya tidak tahu nih. Kita langsung saja play, lanjutkan gitu ya. Kita lanjutkan. Jambatan gantung tertinggi. Gunung Kinabalu yang setinggi 4,905 meter, yang 10 kali ganda lebih tinggi daripada menara berkembang Petronas dan lebih kurang separuh ketinggian Gunung Everest di Himalaya. Tetapi ramai yang tidak tahu mengenai kewujudan jambatan gantung tertinggi di dunia terletak di Gunung Kinabalu. Jambatan gantung berkenaan dipasang betul-betul pada ketinggian lebih 3,600 meter dari aras laut. Korang perlu mendaki hingga Kem Labar Rata dengan ketinggian 3,200 meter dari aras laut. Dari sana korang perlu, kalau di Indonesia gunung tertingginya Jayawijaya di Papua ya. Terlindung teknologi Itali yang dipasang pada lereng Gunung Kinabalu sebelum sampai ke jambatan gantung berkenaan. Jambatan gantung Gunung Kinabalu adalah sepanjang 22 meter sahaja. Nombor 3, sistem kereta api dibina untuk tahan salji. Stesen kereta api Kuala Lumpur dibina untuk menahan kesejukan usaha salji sehingga ke tahap kedalaman salji setelah 2 kaki.
apa hubungannya dengan salju, kan Malaysia negara tropis gitu ya bos, nggak ada hubungannya dengan salju. Kalau wah ini aneh sih, saya baru tahu sih. Kita lanjutkan saja ya, kita dengarkan saja penjelasannya, kita play. Percaya tak, malah platform kereta api juga mesti tinggi supaya tidak ditenggelami salji. Bumbung di atas platform kereta api stesen berkenaan juga dibina sehingga tahap mampu menampung berat salji setebal 2 kaki. Mengapa ini berlaku? Ini adalah kerana arkitek bangunan berkenaan iaitu merupakan seorang bekas Jeneral British di zaman Perang Dunia yang Pertama terpaksa mengikut peraturan pembinaan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa British dan menggunakan piawaian pembinaan British Standard walaupun di koloni British di Malaya adalah beriklim tropika. Sedikit info tambahan, tahukah korang bahawa Masjid Jamek Kuala Lumpur juga dibina mengikut piawaian pembinaan British Standard? Ya, ini bermakna Masjid Jamek juga dibina dengan perlindungan kesan daripada ribut saji. Ia mungkin pelik tapi itulah kebenarannya. Nombor 4, serangga terpanjang di dunia. Serangga terpanjang dunia. Semua benda yang ada di Malaysia ini memang unik. Ini termasuklah spesies serangga terpanjang di dunia yang telah ditemui di hutan belantara di Sabah. Ia telah Baru lihat ditemui saya sekitar tahun 2008 oleh pengkaji serangga. Antara 10 spesies terbaru yang terkenal, serangga bernama Chan Majesty ini ialah sejenis serangga ranting berukuran 56 cm dan lumayan panjang. sempena Datuk Chan Chiu Lun, pengkaji alam semula jadi di Malaysia, dan ia hidup di atas kanopi rimba dan menjadi antara top 10 new species menurut senarai BBC. Nombor 5, Yang kelima raport terbesar di Asia. Wih, Ini satu lagi fakta yang gila. menarik. Bagi korang yang duduk di Putrajaya, mesti korang kenal dengan persiaran Jalan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah yang merupakan jalan bulatan terbesar di dunia dengan ukuran 3.4 km mengelilinginya. Mempunyai 15 sistem jalan keluar masuk. Raport ini telah dicadangkan oleh Tun Mahathir selepas mendapat ilham daripada lawatannya di Paris semasa perarakan Hari Bastille. Tun Mahathir telah mencadangkan bulatan tersebut yang cukup besar untuk digunakan semasa perarakan Hari Kemerdekaan. Nombor 6, Wih, gila sih. populasi lipas terbanyak di dunia. Korang Oh, tahu tak, kecoanya. lipas adalah antara sejenis hidupan yang mampu hidup Kecoa, dan bertahan walaupun sesebuah kota musnah akibat serangan nuklear. Tapi adakah korang tahu di manakah tempat di mana berkumpulnya lipas paling banyak di dunia? Ya, ia juga terletak di Sabah. Di Sabah, Gua Kemantung Kalimantan. di Sabah mempunyai populasi serangan lipas terbanyak di dunia. Gua itu juga terkenal kerana bau busuk di dalamnya. Ini kerana bauan berkenaan adalah longgokan tahi kelawar yang bersepahan di lantai gua. Ratusan ribu lipas memenuhi lantai, dinding dan bahagian atas gua. Pendek kata, memenuhi setiap celah ruang gua berkenaan. Ini disebabkan gua berkenaan menyediakan tempat pelindungan yang sesuai bagi pembiakan lipas dengan pelbagai kekotoran, kelam dan suasana lembap yang digemari spesies lipas ini. Begitulah antara 6 fakta yang menarik mengenai Malaysia. Kepada anda yang masih baru dalam channel Aiman Production, Oke. tolong bantu saya dengan dua Subscribe cara. nih, Pertama, Aiman tekan Production button ya. like, dan yang kedua tekan button Gokil sih. subscribe. Saya Aiman, thanks for watching. Wis, mantap. Jadi itu dia videonya. Guys, yang saya baru tahu ya yang nomor 3 gitu ya, Bos. Seperti dari judul video ini gitu ya, Bos. Pasti yang nomor 3 kalian akan tidak tahu gitu ya, Bos. Dan ternyata saya semuanya tidak tahu gitu, Bos. Dan yang kelima, saya baru tahu juga bahwa Malaysia dengan populasi kecoa paling banyak di dunia gitu, Bos. Saya melihat satu saja kecoa sudah takut gitu, Bos, karena apalagi ketika dia terbang gitu ya, Bos, karena tidak tahu mereka bakalan mendarat di mana gitu ya, Bos. Pokoknya geli sih kalau ada kecoa gitu ya, Bos. So mungkin dulu saja untuk video kali ini. Seperti biasa, kalian yang belum subscribe, kalian bisa subscribe di channel ini, dukung channel ini supaya lebih berkembang lagi dan semangat lagi membuat videonya gitu ya, Bos. Dan insya Allah kita bakal mengupload setiap harinya gitu ya, Bos, jika ada waktu luang. So mungkin dulu saja untuk video kali ini. See you di next video. Salam serumpun, bye.